Selamat sejahtera semua. Saya Cikgu Priya. Hari ini, Cikgu akan fokus pada bab satu perniagaan tingkatan empat iaitu tujuan perniagaan dan pemilikan perniagaan. Fokus utama kita ialah satu perbuahan satu tujuan perniagaan. Jom masuk kelas. Apa yang Cikgu akan sentuh hari ini? Yang pertama ialah tujuan perniagaan. Yang kedua ialah perbezaan barang dan perkhidmatan. Yang ketiga ialah jenis organisasi perniagaan. Di sini, kita dapat dilihat apa sebab tujuan perniagaan. Yang pertama sekali adalah menawarkan barang dan perkhidmatan seterusnya memenuhi keperluan dan kehendak manusia. Yang ketiga ialah melibatkan pertukaran nilai untuk mendapatkan barang. Yang keempat ialah perniagaan ini terdiri daripada organisasi bermotifkan untuk OBU dan organisasi bukan bermotifkan untuk OBBU. Secara grafiknya, pelajar-pelajar boleh dilihat tujuan perniagaan dalam slide ini. Tujuan perniagaan adalah untuk menawarkan barang dan perkhidmatan dan tawaran barang dan perkhidmatan itu yang pertama sekali berniaga untuk mendapatkan keuntungan. Dan ada juga perniagaan yang menawarkan barang dan perkhidmatan tetapi bukan untuk mendapatkan keuntungan. Iaitu bukan bermotifkan untung. Baik, seterusnya kita lihat pula apa itu yang dikatakan sebagai barang. Barang ialah item yang kita dapat dilihat dan disentuh. Kita dapat tengok warna, saiz dan bentuk dia macam mana. Sebab itu barang ini dikatakan ada bentuk fizikal dan terhasil pada aktiviti pengeluaran. Contohnya, beg, bola, telefon pintar dan sebagainya. Manakala perkhidmatan pula dikatakan sebagai aktiviti yang dilakukan oleh seseorang atau individu yang memberi manfaat kepada orang lain. Ia menyumbangkan tenaga fizikal, mental, kemahiran, kepakaran dan pengalaman dan tidak mempunyai bentuk fizikal. Contohnya, perkhidmatan perubatan, pendidikan, insurans dan gunting rambut. Seterusnya, kita lihat barang dan salah satu perniagaan ialah nasi lemak. Apabila kita order nasi lemak, nasi lemak itu dianggap sebagai barang dan servis hidangan itu dianggap sebagai perkhidmatan. Adakah dia uh, dianggap sebagai keperluan atau kehendak? Nasi lemak dianggap sebagai keperluan sebab nasi lemak ini merupakan makanan jadi makanan asas ini dianggap kita dianggap sebagai keperluan. Contoh lain adalah baju. Perkhidmatan untuk baju adalah menjahit baju. Adakah pakaian ini keperluan atau kehendak? Pakaian merupakan keperluan sebab semua orang memerlukan pakaian. Tetapi sekiranya pakaian itu berjenama dan mahal dianggap sebagai kehendak perniagaan apa yang sediakan baju dan sebagainya biasanya kedai jahit dan kedai baju. Barang ketiga ialah produk kecantikan, perkhidmatan ialah rawatan muka. Ini dianggap sebagai keperluan kerana ingin kelihatan cantik. Perniagaan dia adalah salun kecantikan. Kita lihat secara grafiknya pula. Dua jenis organisasi dalam perniagaan. Tadi kita dapat mempelajari aktiviti perniagaan. Jadi, kita nak tahu pula berapa jenis organisasi dalam perniagaan. Kita akan mempelajari dua jenis organisasi dalam perniagaan iaitu organisasi, organisasi bermotifkan untung, OBU dan organisasi bukan bermotifkan untung, OBBU. Kita lihat dulu organisasi bermotifkan untung. Organisasi bermotifkan untung ini bermaksud dia buka perniagaan itu memang dia bermatlamatkan nak dapat untung semaksimum. Organisasi bermotifkan untung ini biasanya terlibat secara langsung dalam aktiviti pengeluaran, jualan barang dan perkhidmatan. Seterusnya, kita lihat pada organisasi yang bukan bermotifkan untung, OBBU. OBBU ialah organisasi dapat memenuhi keperluan awam dalam pelbagai bidang pendidikan, keagamaan, sosial dan budaya. Organisasi ini menyediakan barang dan perkhidmatan kepada golongan yang kurang berkemampuan, miskin, OKU dan warga tua. Jadi, saya harap pelajar-pelajar dapat memahami tujuan perniagaan dengan jelas. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.